Chim mày ăn chim. Chim mày ăn chim. Ê, chim mày ăn chim. Lagi chim lagi. Lagi chim lagi. Jadi chim lagi cepat. Nah. Lagi cium lagi. Cium lagi ayo cium. Cium lagi. Cepat. Ayahnya cium. Cium ayo cium. Cium ayo cium. Nih pinter. Nah siapa sih? Pinter amat ini. Nah siapa sih? Enggak. Enggak.